cost of production. Saya dah share slides untuk short run cost of production. So kita boleh sama-sama lihat. Okay, so what is the definition of cost of production? It can be defined as money spent in the process of production or expenses incurred by the producer in producing particular quantity of products. So any expenses ataupun bayaran yang kita keluarkan, kos yang dikeluarkan untuk production process itu dinamakan sebagai cost of production. So money spent by producers to pay wages for labor, interest on capital and rent to the landowners in the effort to provide goods and services, that is cost. So kita kena bayar pekerja kita kena bayar rental, kita kena bayar interest. So itu semua adalah cost of production. Okay. So basically there are several concepts of cost. We have implicit cost, explicit cost, opportunity cost, social cost and sunk cost. Okay. So apa itu explicit cost? Money spent by producers on factors of production which do not belong to the owner themselves. Contohnya, land, rental, wages to labor, interest on capital. Semua factors of production kita bayar, itu adalah payment to the factors of production tu dipanggil sebagai explicit cost. Kita ada pekerja, kita bayar gaji, kita sewa kedai, kita kena bayar sewa, and then interest kita kena bayar, itu adalah explicit cost. What about implicit cost? Implicit cost is opportunity cost which the firms make no actual payment. It is actually money spent by producer on factors of production which belong to the producer themselves. For example, when you started a firm, you give up the opportunity to earn salary as an architect. Dia some sort of opportunity cost lah. Macam contohnya awak adalah arkitek, gaji awak RM5,000. So pada satu masa awak berhenti jadi arkitek, awak nak buka bisnes sendiri. So awak tak dapat lagi gaji RM5,000 tu, betul? Jadi itu dipanggil sebagai implicit cost. No actual payment. Awak tak keluarkan pun kos RM5,000 tu, tidak. Dia adalah salary forgone. Salary yang sepatutnya awak dapat sebagai arkitek dah tak dapat kerana awak ambil keputusan untuk buka bisnes. Itu dipanggil sebagai implicit cost. Okay, so and then opportunity cost, the value of resources in its next best use. And then social cost is the cost of a good that includes direct and indirect costs. For example, social cost adalah water pollution, air pollution and so on. Maknanya dia adalah more kepada pollution, pencemaran, externalities. And then sunk cost, the cost that a firm cannot recover from the expenditure it has made. For example, the equipment that firm purchased was designed only to do specific work with no alternative use. Maknanya kalau kita atau firm itu beli satu mesin tu guna untuk specific use sahaja, tidak boleh guna untuk benda-benda lain. So cost yang kita keluarkan untuk membeli mesin itu dipanggil sebagai sunk cost. Dia tak boleh guna untuk benda lain. Maknanya cost itu akan terhapus macam tu sahaja. Alright. So basically short run, kalau kita ingat semula, short run bermaksud a period whereby there is at least one fixed input with one or more variable input. So maknanya dalam short run dia akan ada fixed input dan variable input. Okay. Right. Basically kita ada 7 types of cost. We have total fixed cost, total variable cost, total cost, and then average fixed cost, average variable cost, average cost, and marginal cost. Okay, so kita lihat one by one. So what is total fixed cost? Cost of input that are independent of output. Maknanya cost ini dia tidak bergantung kepada output. If you don't produce anything, tak perlu bayar. Maksudnya if you don't produce anything, you need to pay the same amount of fixed cost. Kalau awak produce banyak mana pun, awak perlu bayar amount yang sama. Dia tidak ada perubahan. The fixed cost is fixed. So semua cost yang dibayar untuk fixed input dinamakan sebagai fixed cost. When quantity is 0, total cost equals to total fixed cost. Contohnya awak sewa kedai. Kalau awak tak buat apa-apa sales pada bulan tu, sewa kedai awak tetap bayar, perlu bayar walaupun tak ada keuntungan. Tak ada sales pada bulan tersebut. Kalau awak mempunyai sales yang paling banyak pada bulan tersebut, fixed cost tetap sama. Sewa kedai tu tetap sama, tidak berubah. Okay? Contohnya rental, interest, payment, insurance, premium, allowances for depreciation. So kita kena tahu di sini, bila quantity 0, value of total fixed cost sama dengan total cost. Okay, and then we have total variable cost. It is cost of input that changes with output. Okay, untuk variable cost pula adalah cost yang dibayar kepada variable input. Maknanya cost ini akan berubah-ubah. Semakin banyak awak produce, semakin banyaklah total variable cost. Sekiranya awak tidak produce apa-apa,
total variable cost pun tidak ada. When quantity zero, total variable cost is zero. When you increase your output, total variable cost increases. Contohnya, cost of raw materials, wages to labor, cost of utilities, bayar bil elektrik, bil air, bayar petrol. So itu adalah variable cost. And then total cost refers to the sum of all inputs. Total fixed cost, total variable cost adalah total fixed cost campur total variable cost, awak akan dapat total cost. Right? Okay, so bila kita buat dalam diagram, okay, so kita akan lihat yang warna merah ni, horizontal ni adalah total fixed cost, bermaksud kalau kita tak produce apa-apa, zero quantity, awak kena bayar amount yang sama, contoh 1,000, produce banyak mana pun awak akan bayar 1,000, tidak berubah. Okay, untuk total variable cost warna biru ni, quantity zero, zero lah total variable cost. Semakin banyak kita produce, the total variable cost will increase. Ya, untuk total cost pula warna kuning, dia bermula di sini, di total fixed cost. Kenapa tak mula di sini? Ya, kerana total cost adalah total fixed cost campur total variable cost. Jadi dia akan bermula di area total fixed cost di sini. So total cost adalah upward sloping juga, semakin meningkat apabila output meningkat. Right? And then we have average fixed cost. Average fixed cost is fixed cost per unit of output. Total fixed cost divided by quantity. And this average fixed cost is continuously decline as output increases. So bila kita cari average fixed cost, semakin banyak output kita, average fixed cost akan semakin menurun. Contohnya, kita ada total fixed cost 100, kita bahagi dengan output 100 divided by 1, 100. 100 divided by 2, 50. 100 divided by 3, 33.33. Nampak tak? Semakin banyak output, semakin berkuranganlah average fixed cost kita. So average fixed cost has negative slope. Semakin banyak output, semakin berkurangan average fixed cost. Average variable cost is variable cost per unit of output. Bermaksud total variable cost bahagi quantity dan ia berbentuk U shape. Bermaksud pada mulanya bila kita tambah output, kita punya average variable cost menurun, reach minimum and then increase. And then average cost is total cost per unit of output. Kita ada dua cara nak dapatkan average cost. Sama ada kita ambil average fixed cost plus average variable cost atau total cost bahagi quantity. Dapat sama. Dan dia juga berbentuk U shape. Dan last kali marginal cost is the change in the total cost that result from producing another unit of output. Cara nak cari change in total cost bahagi change in quantity. Alright? So this is how it looks like. Kita ada average fixed cost, warna biru ni downward sloping, negatively slope, downward sloping. Semakin banyak output, semakin berkurangan average fixed cost. Warna kuning adalah average variable cost berbentuk U. Warna hijau adalah average cost berbentuk U juga di atas average variable cost. So bila kita lihat di sini, semakin banyak output kita, kita lihat average variable cost dengan average cost akan getting closer, dia akan mendekat. Kenapa? Kerana dalam average cost ada average fixed cost plus average variable cost. Jadi semakin berkurangan average variable cost, semakin dekatlah average cost dengan average variable cost. Okay. And then kita ada warna merah ni adalah marginal cost. So kita lihat marginal cost dia akan memotong atau marginal cost will cut average variable cost and average cost when both costs are at minimum. So apabila average cost berada di minimum, apabila average variable cost berada di minimum, average cost berada di minimum, di situlah marginal cost akan cut kedua-duanya. Okay? Right. So kita lihat bagaimana nak kira cost. Right? So contohnya warna hitam ni adalah information yang kita ada, warna merah ni yang kita akan kira. Okay, so we have quantity, we have total fixed cost, we have total variable cost. Macam mana nak cari total cost? Tambahkan sahaja total cost, total fixed cost dengan total variable cost. 20 tambah 0, 20 tambah 15, 20 tambah 25, 20 tambah 30 dapat value ni. Bagaimana nak cari average fixed cost? Total fixed cost bahagi quantity. 20 bagi 1, 20, 20 bagi 2, 10, 20 bagi 3, 6.67. Average variable cost pula, total variable cost bahagi quantity. 15 bahagi 1, 25 bahagi 2, dapat value average variable cost. Untuk average cost ada dua cara, sama ada kita nak ambil average fixed cost plus average variable cost.
20 tambah 15.35, 10 tambah 12.5, 22.5 dan seterusnya. Ataupun kita ambil total cost bahagi kuantiti. 35 bagi 1, 45 bagi 2, 50 bagi 3, kita akan dapat sama. Okay? Dan yang terakhir adalah marginal cost. Change in total cost bahagi change in quantity. So change in quantity ni 1 tolak 0, 1, 2 tolak 1, 1. So change in quantity semua 1. So change in total cost kita tolakkan 35 tolak 20 adalah 15 bahagi 1, 15. 45 tolak 35 adalah 10 bahagi 1, 10. 50 tolak 45, 5 bahagi 1, 5 dan seterusnya. So itu cara kita nak kira untuk cost. Right, so kita tengok soalan. Right, based on the data below, answer the following question. Okay, so kita ada total variable cost dan kita ada satu total cost di sini. So bagaimana kita nak cari total fixed cost dan juga yang lain? So kita tahu bahawa apabila quantity zero, total fixed cost value dia sama dengan total cost. Okay. Jadi di sini kita tahu total fixed cost adalah 360 dan dia fix sehinggalah kuantiti yang ke-6. Okay, boleh? Right, now kita cari total cost macam mana? Total variable cost campur total fixed cost. Ya. Yeah? So 360 campur 180 berapa? 540. Okay, 360 campur 240, 600. 360 campur 270, 630. 360 campur 315, 675. 360 campur 420, 780. Dan 360 campur 630, 990. Okay, seterusnya kita nak cari marginal cost. So, kita lihat sini, kita cari difference here divided by difference here. Difference here, kuantiti semua satu. So, 540 tolak 360 bahagi 1, 180. 600 tolak 540 bahagi 1, 60. 630 tolak 600 bahagi 1, 30. 675 tolak 630 bahagi 1, 45. 780 ya, tolak 675 bahagi 1, 105. Dan 990 tolak 780 bahagi 1, 210. Okay. Dan kita ada average cost, total cost bahagi quantity. Sebab kita tak ada average variable cost, average variable fixed cost dulu. Jadi kita ambil total cost bahagi quantity. So 540, 600 bahagi 2, 300. 630 bahagi 3, 210. 675 bahagi 4, 168.75. 780 bahagi 5, 156. Dan 990 bahagi 6, 165. Okay, average variable cost. Okay, total variable cost bahagi kuantiti. 180, 240 bahagi 2, 120. 270 bahagi 3, 90. 315 bahagi 4, 78.75. 420 bahagi 5, 84. Dan 630 bahagi 6, 105. Akhir sekali cari average fixed cost. Total fixed cost bahagi kuantiti. 360 bahagi 1, 360 bahagi 2, 180. 360 bahagi 3, 120. 360 bahagi 4, 90. Oh yes, 90. 360 bahagi 5, 72. 360 bahagi 6, 60. Okay? Right. So seterusnya ditanya, what is the fixed cost faced by the firm? Berapa fixed cost? 360. Ya, 360. Okay. And then disuruh sketch the average fixed cost, average variable cost, average cost and marginal cost.
So kita sketch sahaja. Tidak perlu ada skala. Sketch je. Average fixed cost downward sloping, average variable cost U-shape, average cost di atas, marginal cost di sini. Right? So seterusnya soalan ini. Okay. Dia minta kita fill in the column. Alright. So sama juga macam tadi, dia bagi total variable cost dan satu total cost. So kita tahu bahawa bila kuantiti 0, total cost dengan total fixed cost value dia sama 60. Okay, so 60 lah keseluruhannya. Okay, so berapakah total cost di sini? 100 campur 160, 160. Seterusnya 180 campur 60 berapa? Untuk total cost 240. Kemudian berapa? 300. 300. Kemudian 400. okey, dan akhir sekali 560. okey. Seterusnya marginal cost adalah change in total cost bahagi change in quantity. Change in quantity satu sahaja di sini. Jadi kita tolak 100. Kemudian berapa? 240 tolak 160, 80. 300 tolak 240. 60. Okay, 100 and then 160. So average fixed cost berapa? Total fixed cost bagi kuantiti 60. Kemudian 30, 20, berapa? Seterusnya 15 dan 12. Okay, average variable cost. Total variable cost bagi kuantiti 100, 90, 80, kemudian 340 bahagi 40, bahagi 4, 85 dan 500 bahagi 5, 100. Kemudian average cost kita boleh ambil dah sekarang ni average fixed cost plus average variable cost. Atau nak buat total cost bagi kuantiti pun boleh, mana-mana saja. Kalau kita tambah jadi 160, ni berapa? 120, 100, 85 campur 15 berapa? 100 dan 112. Okay, right. Is the firm operating in the short run or long run? Explain. Siapa boleh jawab? Short run ke long run? Short run. Okay, good. Kenapa short run? Fixed cost. Because apa? There is fixed cost. Bila ada fixed cost bermaksud there is fixed input. Yeah, so it is in the short run. Okay, boleh faham? Semua okey tak? Okay. Okay, madam. Okay ya? Alright. So kalau okay, kita continue dengan latihan dalam textbook. Okay, so hari tu dah buat soalan short answer soalan 1 sampai 3. So hari ni continue dengan soalan 4, 5, 6 dan 7. 4, 5, 6 dan 7. Okay, saya dah share juga dalam WhatsApp group. Okay, boleh lihat soalan 4, 5 dan 4, 5, 6 dan 7, page 200, 201 dan 202. Soalan 4, 5, 6 adalah soalan untuk kos. Soalan 7 ini awak sketch sahaja di dalam atas, ni lah teks, dalam textbook tu, sketch saja. Ini adalah soalan untuk production. Okay. Alright, ada apa-apa soalan? Ya, madam. Tak ada